Okey, perhatikan eh. Ada. Zoom sikit. Lampu. Lampu apa tu? Aduh, ada mata lah. Mata apa tu? Okey, nanti tengok. Kita ulang. Apa tu? Nampak tak? Kalau tak nampak, kita bulatkan lah. Tengok tu mata apa tu? Kenapa datang lampu pula tu kan? Terpulang nak percaya tak? Tengok kita bezakan. Nampak ada orang. Ada ramai orang. Kawan-kawan dia. Tu apa benda pula tu? Tak percaya, kau ulang lah. Aku nak cakap banyak kali pun malas. Tengok apa perbezaan dia. Bukan nak tipu kat rumah sendiri kot. Kemurungan juga kan. Pandai-pandai lah kau nilai eh. Okay, kita tengok perbezaan seterusnya. Tengok ni tali, tali warna ungu tu. Cuit-cuit. Lantak kau lah. Aduh, apa ni? Tengok eh, tali besi belakang nampak tu. Ada orang sepak aku pula. Kau hajar betul. Dia tarik, aku rasa ada orang pegang benda ni. Bukannya saja buat macam tu. Tengoklah betul-betul. Kita slow motion sikit. Alright. Siapa yang pegang pula ni? Aduh. Apa benda dia ni? Apa hal ni? Aduh. Kau hajar betul. Ingat orang ajak gurau ke apa tadi? Oh, takpelah. Tu je lah. Tak percaya dah lah. Kita ada dalam situasi ni kan. Sumpah aku dah risau lah. Tak nak main kat luar seorang-seorang lagi kan. Tengok je lah. Bagi korang tengok ni. Tengok-tengok. Nak pasang pun susah. Apa benda susah nak ni? Takut ke apa? Tak takut pun. Tapi dah ni. Ni aku rasa dong gampang. Meletup-letup kau. Ambil kau. Tengok yang ni pula. Fuh. Dia main titik. Fuh. Tengok dalam aku. Tengok. Fuh.